Tugasan rondaan dan kawalan perairan dilaksanakan pasukan polis marin khususnya di perairan Sabah sering berdepan situasi mencabar termasuk risiko ancaman keselamatan dan jenayah rentas sempadan. Bagi mempertingkat kesiapsiagaan itu, pasukan polis marin wilayah 4 Sabah memastikan semua anggota termasuk unit selam berada dalam prestasi terbaik sepanjang masa. Unit selam antara elemen dalam pasukan polis marin yang sentiasa mempertingkatkan kemahiran anggotanya bagi berdepan sebarang situasi luar jangka. Wartawan TV3 Muhammad Yazim Mahmud yang meninjau latihan unit selam PPM wilayah 4 Sabah di Pulau Tabawan Lahad Datu baru-baru ini turut menyaksikan anggota terbabit mengasah kepakaran mereka menerusi pelbagai latihan berterusan serta tugasan di lapangan. Mereka juga sering melaksanakan penugasan operasi mencari dan menyelamat SAR bagi mengesan mangsa lemas, malah bersedia melaksanakan operasi dalam keadaan gelap di dalam air seperti termasuk pencarian barang bukti kes. Keutamaan kepada bantuan kepada balai-balai, contoh dia mencari barang kes, termasuk forensik, bantuan kepada teknikal iaitu daripada segi dalam daripada segi marin, dan menjalankan LDP memberikan kesiapsiagaan kepada penyelam-penyelam untuk menjalankan penugasan. Selain mampu melaksanakan operasi khas selam tempur, khidmat unit selam PPM juga diperlukan bagi kerja pemeriksaan dan pembersihan kapal serta bot ronda. Unit berkenaan berkebolehan memeriksa dan mengesan kerosakan pada komponen di bahagian badan kapal dalam air dan kipas kapal serta pembersihan peritip. Kesiapsiagaan unit terbabit penting bagi membantu operasi khususnya di Pantai Timur Sabah.